Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pembinaan Maktab Rendah Sains MARA MRSM di Bintulu membolehkan pelajar, terutama di bahagian itu, untuk mempunyai akses tambahan kepada pendidikan yang berkualiti. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ia juga dijangka dapat memupuk minat mereka dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Sudah tentu pada jangka panjang ia akan memberi impak yang besar di dalam kita nak melahirkan anak-anak yang berpelajaran tinggi yang mempunyai ilmu yang cukup untuk mentransformasikan Malaysia lebih-lebih lagi negeri Sarawak ke arah yang lebih cemerlang lagi. Jelasnya, inisiatif ini juga selaras dengan usaha kerajaan negeri untuk meningkatkan kualiti pendidikan termasuk menyediakan persekitaran pembelajaran yang kondusif. Ketua Menteri Sarawak berucap semasa menyempurnakan upacara Majlis Pelancaran Pembinaan MRSM di Bintulu. Pembinaan MRSM tersebut adalah usaha bersama Petronas dengan Yayasan Sarawak dan Majlis Amanah Rakyat, dijangka dimulakan tahun depan dan dijadualkan siap pada tahun 2021. Meliputi kawasan seluas 26,000 meter persegi, sekolah yang boleh menampung sehingga 450 pelajar ini akan mempunyai blok akademik, magma sains, asrama, dewan serbaguna, kemudahan sukan, rumah kediaman untuk guru dan surau. Terdahulu dalam ucapan, Presiden Petronas Tan Sri Wan Zulkifli Wan Arifin berkata, MRSM berkenaan merupakan sebahagian daripada komitmen pelaburan sosial korporat syarikat itu dalam bidang pendidikan dan pembangunan modal insan di Sarawak. Masyarakat perlu memahami tujuan utama pembinaan jalan menerusi projek Jiwa Murni adalah bagi menghubungkan rakyat di kawasan-kawasan luar bandar di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing memberitahu jalan-jalan yang telah siap dan sedang dibina di bawah projek berkenaan melibatkan hampir 300 km di seluruh Sarawak akan berupaya menyediakan akses perhubungan dengan penempatan luar bandar dan kawasan terpencil di negeri ini. Katanya jalan projek Jiwa Murni hanya boleh digunakan oleh kenderaan ringan dan bukan kenderaan berat seperti lori balak yang boleh merosakkan jalan tersebut. Tan Sri James Masing yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan berkata penyelenggaraan projek telah diambil alih Jabatan Kerja Raya selepas 3 tahun dipantau pihak tentera. Mengenai projek jalan menjawah belaga yang rosak, beliau berkata JKR sedang membaiki jalan tersebut bagi manfaat penduduk sekitar. Tan Sri James Masing berkata demikian selepas menerima kunjungan hormat daripada Persatuan Lawn Tennis Sarawak yang diketuai Presidennya Datuk Patrick Liu di Kuching. Pembinaan Jambatan Batang Saribas di Pusa antara yang bakal diberi keutamaan dalam pelan pembangunan jalan pesisir di negeri ini. Keutamaan itu berdasarkan faktor peningkatan pengguna jalan raya ketika ini yang masih bergantung pada perkhidmatan feri bagi merentasi Sungai Saribas. Menteri Muda Jalan Persisir Dato' Julaihi Narawi memberitahu pembinaan Jambatan Saribas menjadi satu keperluan bagi menghubungkan kawasan Kampung Pusak atau Pekan Pusak dengan kawasan di Beladin, Semarang, Sepinang, Meludam, Triso dan seterusnya Sebuyau, Simunjan dan Kuching. Jambatan itu nanti bakal memudahkan lagi perhubungan serta pengangkutan di kawasan Kabung, Roban hingga ke Serike dan Sibu. Menurutnya lagi cadangan pembinaan projek itu sudah pun diluluskan bersama-sama dengan cadangan pembinaan jambatan yang lain seperti Jambatan Batang Krian. This is the first dialogue that we have the engagement with the local leaders, with the local YBs. So because of the urgency of this, what we call this bridge, we did the first dialogue recently. And of course, if you look at the frequency of the traffic flow, is very justified that we have this bridge. Beliau memberitahu pemerintah semasa meninjau perkembangan projek pembinaan jambatan Batang Rimbas di Pusak.
Projek bernilai 47 juta ringgit itu sudah 99% siap dan dijangka dapat digunakan tidak lama lagi. Ia akan memberi banyak manfaat kepada penduduk di Kampung Pusak yang mempunyai kepadatan penduduk tinggi selain penduduk di Sepauh, Debak dan Betung. Menteri Pendidikan Sains dan Pendidikan Teknologi Datuk Sri Michael Manjaung menegur setengah wakil rakyat Parti Pembangkang yang mempolitikkan inisiatif-inisiatif pembangunan pendidikan yang beliau perkenalkan. Menurutnya, sektor pendidikan perlu melanggaui perbezaan politik kerana ia merupakan antara agenda utama yang menentukan hala tuju generasi masa hadapan dalam membangunkan negara. Dato' Sri Michael merujuk kepada inisiatif yang beliau perkenal ke arah meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris sebagai bahasa komunikasi di semua sekolah baru-baru ini. Namun katanya beliau kecewa kerana mendapat tentangan daripada sesetengah pihak yang mempolitikkan inisiatif berkenaan. Beliau sekali lagi menegaskan usaha untuk memperkasa penguasaan bahasa itu bertujuan untuk memastikan generasi muda negeri ini mempunyai nilai tinggi dan lebih kompetitif di pasaran kerja dalam era revolusi industri 4.0 kelak. Katanya pada masa yang sama, Sarawak masih menekankan kepentingan penggunaan bahasa Malaysia sebagai bahasa rasmi negara. Dato' Sri Michael berkata demikian pada perasmian program Speak English Everyday, SEED, untuk 43 buah sekolah rendah dan menengah daerah Bau di Sekolah Kebangsaan Jagoi di Bau. Program SEED merupakan projek kerajaan negeri yang bertujuan untuk mewujudkan suasana berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dalam kalangan murid-murid di sekolah. Tahap kesedaran untuk memilikan alat pemadam api dalam kalangan penduduk di negeri ini masih rendah. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak Nur Hisham Mohamad berkata, antara penyebab utamanya kerana kebergantungan kepada sumbangan berbanding kesedaran dan keupayaan untuk memiliki sendiri alat pemadam api. Satu yang kita dapati ialah agak sukar untuk masyarakat membeli. Kebanyakan penjual-penjualnya berada di kawasan bandar. Dan alat pemadam api pun tidak dijual secara umum. Maksudnya kita hanya dapat membeli melalui ejen yang mempunyai lesen. Setakat ini kita ada 55 ejen di Sarawak, tetapi ejen-ejen ini tidak menjual secara terbuka. Nur Hisham turut mendedahkan harga alat pemadam api yang tinggi juga menjadi kekangan kepada pemilikan tersebut. Sebuah alat pemadam api seberat 6 kilogram dijual pada harga pasaran antara RM90 dan RM110, manakala bagi yang 9 kilogram dijual di antara harga RM130 dan RM150. Pengarah itu menegaskan 20% kes kebakaran di Sarawak tahun ini berjaya dipadam menggunakan alat pemadam api, termasuk 5 kes kebakaran di rumah panjang. Beliau ditemui RTM pada penutupan program pasukan bomba komuniti dan perasmian balai bomba komuniti bernilai RM85,000 bagi Dewan Undangan Negeri Kedep di Bungan Gegak Serian yang disempurnakan oleh Adun Kedep Martin Ben. Sementara itu, Martin Ben dalam ucapannya berkata pemerkasaan komuniti setempat dalam menangani kebakaran menerusi program bomba komuniti merupakan usaha terbaik bagi membantu komuniti usaha sendiri serta pihak bomba. Sementara itu, penduduk rumah panjang diminta supaya sentiasa berwaspada dan bekerjasama dalam memastikan keselamatan kampung, termasuk mengambil kira tata cara penggunaan alat pemadam api agar dapat memadam kebakaran di peringkat awal sekiranya berlaku kebakaran. Menyelamatkan Menteri Muda Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rosie Yunus berkata, insiden kebakaran rumah panjang yang kerap berlaku kebelakangan ini amat membimbangkan dan perlu diberi perhatian serius oleh penduduk. Katanya kejadian kebakaran rumah panjang jelas sekali mengundang kemusnahan yang besar. Beliau yang juga adun berkenu ditemui pemberita semasa melawat mangsa kebakaran rumah panjang Majang Rangkai dan Jambai Jali di Sebuti Miri. Beliau memberitahu usaha membantu mangsa kebakaran dua buah rumah panjang terlibat sedang giat diusahakan, khasnya mencari tempat kediaman sementara selain memohon bantuan pembinaan semula rumah. Dalam kejadian Rabu lalu, seramai lebih 400 penghuni hilang tempat tinggal selepas kediaman mereka musnah dalam kebakaran sekitar pukul 4 petang.
Mangsa kebakaran yang terlibat kini ditempatkan sementara di Dewan Masyarakat Ladang 3 Sibuti selain menumpang di rumah saudara mara dan sekitar lokasi kebakaran. Seorang wanita berusia 36 tahun dijatuhi hukuman gantung sehingga mati selepas didapati bersalah bersubahat membunuh suaminya 5 tahun lepas. Hakim Mahkamah Tinggi Nurchaya Ashad memutuskan demikian selepas Ling Hang Se didapati bersalah dan pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Pesalah didapati bersalah di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan akan ditempatkan di penjara di Kuching sementara menunggu rayuan keputusan kes tersebut. Ling dan teman lelakinya Tiong King Guan sebelum ini didakwa membunuh Wong Jing Kui 31 tahun di sebuah rumah di Jalan Ulu Sungai Merah pada pukul 1.30 pagi 14 Jun 2012. Walau bagaimanapun, Tiong King Guan masih gagal dikesan sehingga kini. Dan seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Berantara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 9.15 pagi, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Dr. Sim Kui Hian merasmikan Hari Mental Kesihatan Sedunia 2017 di Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 10 pagi, Yang di-Pertua Negeri Tun Pen Sri Abdul Taib Mahmud menghadiri Pedudun Berambih Hari Keluarga Persatuan Melanau Kuching di Wisma Melanau Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Pri bersama Dilailah.